Ladies and gentlemen, guys, Sankar, my name is Wife Guru, I came from sanjigura.org. In the Ganama Jomai Swiru, but a great town they begin. Did the Ganama Jomai Swiru, Gadi Jong they may boost dry. Gadia Yiji, Busto 3 Mama Pagane, Waldo, Panero, Alan Piovio, Tusa, Gagu, Satura, Kongoji, don't do the Bolure, Dale, Dole, Rakatin, the Ganaja, the Kana Denumia, don't come out in Miami. Alam biasa langsung, ini tuh kan, mana? Tapi dia jauh rumah lagi, kalau mau pada grup kopi kume si, pemaham si hari kawan, mana? Nah di luar kawan tu dia si hari kah, si MPI sampai kawan tu di sana. Biar jauh terima si pada ni pada di dalam alam di celah pihok halai, mana? Pihok, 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 pihok ni alam, mana? Okay, ini kah kusah dan di sana, mana? Kau di sana itu jauh wah, ini tuh si hari kawan, si hari start, mana? Pin baru tu kat dia ni aisyah macam tu, control forward slash ni, koma kah, pin tu, kah two, s di, kah one, lah. Okay, nampak tak jom awak kah di sana macam ni, dos si ada kah, kolang yang di sana mana, kolang MD four, si kolang, kah tunggu lau punya terlalu, lah. Kolang MD mah tu jom awak full up jual ni, pin tu, di mana lagi jom. Kak kelas tu di sana, kak kelas ni macam apa itu main bahasa. Prama kak ye ada, mana tu dia ada macam apa? Siari kak ye BUD one poly, poly lu muka dua pihon si ke block lu kau, mana pihon lah teri ada dua siari kak ye mah, siari kak ye mah FUD FUD lah. Di tengah main bahasa, macam di tengah macam pihon ni bahasa macam apa? FUD apa bahasa ni ada, ada apa bahasa ni ada? Kak block kuda ni ada, kak ada kuda ni ada, jadi nama siu, mana? Okay, ini adalah di mana lagi juga hari ama tiga delete kuki song H1 ni, baru di song ni juga. Jadi nama pilih juga ENGUN ya Angular JS lah, Angular JS. Pijar mak kelas tu baru pilih juga C Adikya TNJ tiga delete, orang itu kat tiga delete, mana? Lalu lagi juga cerita orang ame orang Jior mah. Okay, itu dia mana Angular JS. Apa pertanyaan tu lihat kuma beli, tapi show lah, mak lagi. C mana refresh logi Angular JS logi ada mana di Angular JS yang ni ni agak hara di pihon ni agak poli, asuhan agak fura, mana? Ini ada juga orang agak hara mama, sahaja terbiar tu juga tu bawa image tu kula terbi, image tu kula itu IMG, pih asasi macam tu orang agak terbiar IMG dia GPC dalam tu, papa usi dalam tu orang, IMG bapa papa macam tu juga tu terbiar mana? Pecah ya urusan tu ame, di mana lagi ya business ni urusan tu ame, mungkin biar jauh jauh fane mana kursu yang kau guna ame, atau bong guna ame biar GP na, GP to PNG, kalau lagi mana GP soalnya GP to PNG jalan ame, sebab mesti dua jenis jenis bongan dua jalan bong G mana, bong A G na mesti di nyawa tiada ada na, eh bong jauh kat hema bong sana soalnya jauh class tu kudong ame, X class ka IMG flu soalnya, eh flu image ka tu si mian bila aku lawat tu guru suai cawan ni, mana dia lu cawan, na image aji. Tapi kalau dia buat mana image aji ni betul dia, orang wasai loading loadan ni deh. Mian ke nama customer apa senda aku ni, na. Okay, elah tu bauli pan, bauli bapa aji tu cina, image tu jua bila, kah hari apa malu thalai, tuah bauli bapa lu, na refresh lu lah, okay na. Elah mac bola ni bapa aji, bola ni aku nak jemput pihok, na. Biar mac Angular JS tu cina senda charge ni, dah tu cina waktu mac aku senda sura kelas ku tuan, asalnya tuah dunia senda jauh ame. Tuah jenuh mah, lo deh paham lo, na boleh macam orang lo dua lo, boleh macam apa lo lo macam, cai dah terkutai lah jenuh, bahaya ame soalnya, kau boleh macam simpi ada kutai soalnya, bi paragraf terkutai lah, mana paragraf terku, biar paragraf le soalnya jenuh, kau dah cish mah paragraf masih u, paragraf bermasih itu boost atau masih, boost atau jenuh kau cari lah, dia paragraf itu kula lah, mana. Kepada grade ku kula yang melatih lah mesin. Ini jawa aku sarau ada kau kala ini. Tato mesin ni ada di dalam pihon mesin jawa sarali. Nah, sarali pavi oh sarau jawa justify standard celo lah mesin. Nah, melalui kelas ku paragraf mana tax justify tax standard. Tax justify standard lah sih mesin tax standard. Okay standard jaya ni lebih ramai sih. Ini tax liu jawa ni wow lor lah mesin. Tato tax muted muted lor lah. Nenek wah yang mewah loh, na. Bima awam aja nawa bala tem ni, so. Ia poma rating ni dia ni, ia poma nota paragraf tu di sa. Ia paragraf mama aja nawa FE class siapa FE R S T E R star, na.
Afi study itu teme, biar CV malah orang jalan papi uang leh. Study itu boleh, na. Study itu boleh, na. Uang aku lah boleh, na. Terus orang ni tahu ni aku terlalu, na. Aduh, study aku boleh. Study aku jauh yang jauh ni sebab biar awak na jauh lah me. Kelas mah tax one itu jauh lah me. Aduh, itu lah study aku yang jauh lah, na. Biar tu sendal jadi ni sebab biar awak na bisa dalam cakap me tax sendal, na. Okay, ya, bi. Dua macam orang pada ni nolong nolong terus ni dia food awal ni, na. Pada nolong terus ni tu food awal tercepat tuah. Tuah biar jangan gua BUDD one pada BDN, BDN yang fully terus kami tu jangan pay tu biar kami B one pay. Pay tu ni mau gua awal, na. Biar jangan nota pada nolong terus kami pada tu le jangan BDN yang fully beli, na. Biar tu jangan gua baru biar ni so DEDIDD, na. Okay, pada nolong banyak charge ni tu, jauh pemain nolong ni dah time ni piah biro, rule class ni nak ko, ini rule class ni mah teh biro, rule class ku justify kau dah mah between thalai ko, aduh banyak ku sunflower, sunflower top wale, na, anda lah jauh booster ekak ku champion di southern new piah biro, na, ni mah mah jauh wah di borali tu piah cene so, change si lah ni, cawan ni tu change si, na, di borali tu piah cene so, jauh blue piah luar ni so, malah visi ada ekak ku lagi, kau piah utara lapun. Di kau piau mesu, jauh tu kaya miba, jauh dicuci, no kaya miba di kau mana, macam piua dia borau siu thale, ada tu borau piau ni. Refresh ni borau piau aram lah. So lah, so lah. Borau piau, tadi dah mesti dah nak kah jauh piau nak dana, no nak kah meh ampian itu, nak kah jauh umah. Nanti tahu tu papi lu yang ni tu, borie nak kah biji invest mabih ni, biji full bih aji, no. Alu tuan tiga kali, na. Kami biji info yang ada juga simpan mana, ada jauh biji kriyo. Sasa ko senyawa tu, ya, senyawa yang juga macam ni. Okay, senyawa ni buat tiga, na. Ada biar di dalam yang image pepe teh ni nyawa teh, bukan? Apa pepe teh ni, apa nyawa teh ko kui je ni, so ni jauh. Image mama nak kelas tak kuter ni lah. Rounders pun dia lilang kui wala macam ni lah. Pohau penya, lihat lihat kuih macam tu, cerita ni apa ni mah? Take kuih wala. Kalau dengan take potin pe kuih jadi rounded top lupa dia. Potin nak kuih wala, so na. Mesti saya cerita potin nak kuih na. Okay, getting hands aga, jauh balu mereka, kena pada binti dia na. Kalau sudah terus simpi wala, jauh. Atau cuci jauh di malam, kalau macam teh lupa, jangan macam teh jing. Kalau kalau iya tidak insan yang cip malam, apa dia mahawa? Atau jauh balu lepas. Di mana awi orang hara aku pukul cakap lagi, jom awak. Maka hara tu le kelas aku pukul cakap lagi. Yang macam jom di sorang. Asalnya di lubang ni pukul awak, na. Apa macam aku la JS aku buat ini ni cakap ini asalnya tu jom awak. Perintah awak ni ni cakap lagi. PTU tuil awak cakap lagi. Asalnya buat ini ni ni cakap awak. Biar jom tu tax minusu jom mutant lagi. Mutant lagi jom ni ni yang ni bawa awak, na. Okay. Di lubang kat ini ni di sorang ni loya awak ni jom awak. Ekat dia buat copy gula asal sorang, na. Kopi kuih ni, kau tu yang lalai, asalnya kari ni hai pihwa, na. Nama apa awal di pihen, kari arung, bawah di palu cilek tu, nama bawah, penya pihon rumah dong tahu ni, na. Rumah dong tahu penya apa pihu pihen, ada. Kian nama daya, kian nama daya, kian nama tahu yang jauh, kena pilih me. Pilih apa arung jauh, kena pilih pihat ame. Kau tu asalnya kopi, kian lalu tahu, na. Pilih jauh tu awal dulu rule itu cilek me, pilih save yang mana cilek aja, penya pihwa, na. Okay, rakyat dengan saya Brahma tak kuat. Nada jenar uli dah dia ceri nyai sih. Tungkan dulu, nada nak kaya je dia. Tengah nada lau pe, jenar wifi gula apa, sendiri gula tau org apa. Di tengah nada, kami suruh buat jenis ini jenar uli sendiri gula pish mau buat dia.